Hai, salam sejahtera dan selamat kembali ke channel How Tools. Hari ini kami akan reset password untuk aplikasi MySejahtera. Okey, untuk reset password MySejahtera, selepas anda buka aplikasi MySejahtera, klik di bahagian Forgot Password. Selepas itu, anda ada dua pilihan untuk reset password MySejahtera. Pilihan pertama adalah penggunaan mobile number. Anda perlu masukkan nombor telefon yang didaftarkan dengan MySejahtera, kemudian klik di butang Submit. Untuk reset dengan penggunaan email, anda boleh menggunakan My User ID is an email. Okey, selepas anda masukkan nombor anda ke dalam aplikasi, anda akan menerima SMS untuk reset password MySejahtera. SMS ini akan dihantar kepada nombor yang didaftarkan. Selepas itu, klik di link ini, buka dengan penggunaan browser, dan anda boleh reset password untuk MySejahtera. Loading untuk page ini adalah agak lambat, so anda kena tunggu lebih kurang 1 minit untuk reset password. Okey, selepas itu option untuk reset password MySejahtera akan dipamerkan. Masukkan nombor password baru untuk akaun anda. Kemudian tekan butang reset password. Untuk cara kedua adalah reset password dengan penggunaan email. Pilih Forgot Password, kemudian pilih My User ID is an email. Kemudian masukkan email yang didaftarkan dengan MySejahtera. Selepas email dimasukkan, klik di butang Submit. Anda kemudian akan mendapat link di email yang didaftarkan. Cek di inbox email anda ataupun di bahagian spam. Klik di link yang dihantar untuk membuat reset untuk akaun MySejahtera anda. Tunggu beberapa minit untuk option reset untuk keluar. Anda kemudian mempunyai pilihan untuk reset password. Masukkan password baru, kemudian klik di butang reset password.